topik kita yang kata memang power kan. Kalau sebelum ni kita dah belajar macam-macam, so dengan malam ni juga kita akan bersiaran sampai pukul 10 dan kita akan dalam topik yang kata memang cukup hebat, memang cukup power dan dengan speaker juga yang power yang kita bawakan bersama-sama dengan anda. Tapi sebelum tu kita nak ucapkan dulu terima kasih kepada Bursa Malaysia yang kata sponsor kita punya event pada malam ni. Terima kasih juga kepada Excellence selaku menganjur dan kata dengan topik yang kita kata kaedah price action untuk mencapai ketepatan analisa yang lebih tinggi. Wow, saya tengok dia punya tajuk ni sendiri pun price action. Sebab kita biasalah dalam ilmu analisis teknikal ni, price action kita selalu dengar. Price action discounts everything kan, one of the rules of the technical analysis. Tapi apa benda price action ni? So malam ni mungkin kita akan merungkaikan jawapan sebenarnya. Tapi sebelum tu saya nak ni lah, orang kata one of the house rules lah. So first, kalau siapa yang mungkin tak boleh dengar saya punya suara, so mungkin ada problem dekat you punya speaker ke apa ke. So ini ada langkah-langkah dia untuk you kita adjust punya setting ke apa ke audio. So just make sure you punya audio setting okay, cantik, dan make sure juga ni memang kata memang common sebab sekarang ni musim still ramai daripada kita still work from home. So just kena make sure you punya sambungan internet ni yang kata tip top lah. Especially malam-malam ni kalau semua dekat rumah, semua nak tengok TV lah, nak tengok Netflix lah, nak tengok macam-macam. So mungkin ada problem sikit, tapi apa-apa pun just make sure you punya internet connection terbaik, okay? So apa lagi? Lagi satu orang kata house rules. Kalau boleh kita nak minta you all tutup you punya video sebab dia akan consume bandwidth. So bukan kita tak nak tengok muka handsome you all, muka cantik you all. Tapi yang kata takut kawan-kawan kita yang lain mungkin dekat kampung ke, mungkin dekat tempat yang 3G, 4G ke yang tak berapa menarik, tak berapa power dia punya network. So just make sure you tutup you bandwidth supaya kita dapat kata tak ada interruption lah lepas ni, okay? So apa lagi? Saya mesti ramai yang nak tanya kan. Tapi kalau untuk nak tanya pun dia ada dia punya step-step dia lah. So apa step dia? Dekat bawah kanan tu, you dekat chat box tu, dia ada dua ada satu chat, ada satu Q&A. You jangan tulis dekat chat sebab chat tu nanti dia kata panjang sangat sebab ramai orang yang akan chat ke apa kan, bagi komen ke apa. Kalau you ada soalan, you klik dekat ruangan Q&A dan make sure you select all co-host. You jangan pilih host presenter ke atau host dan presenter. You make sure you select all co-host supaya semua kita di belakang tabir ni dapat baca soalan you dan kita akan address you punya, akan tolong jawabkan you punya soalan ni di hujung rancangan. Boleh? Okay, apa lagi? So, orang kata kita pun dah sampai hujung rancangan. Bukan hujung rancangan, penghujung tahun. Tapi ini bukanlah kata the last event untuk this year. Kita ada lagi next event iaitu bila? So kita ada event dalam Mandarin, kita ada pada 26 Oktober, dalam English pun kita ada pada 9 November. Next is kalau bahasa Melayu atau Malay punya event is on the 16th of November. So macam mana nak mendaftar? You scan saja QR code tersebut. Nanti dia akan pergi ke website Excellent. Dekat situ you boleh log you punya date siap-siap lah. Nanti dia akan bagi email ke notification ke bila event tu dah semakin hampir. Boleh? Okay, apa lagi? Selain daripada yang kita panggil webinar ni, kita juga ada online workshop. So kalau online workshop ni dia lebih intensif, dia lebih hands on. Dan dia lebih intimate lah. Sebab kita pun tak ambil ramai orang. So kita hanya terhad kepada partisipan 50 peserta saja ya tuan-tuan dan puan-puan. So kalau nak berminat memang kena daftar sekarang dan lock the date siap-siap. Bila tu? So bila tu tarikh seterusnya untuk bahasa Melayu punya workshop ni. So kalau boleh you attend workshop 1 dan workshop 2 sebab dia continuous punya program lah. So workshop 1 tu bila 6 November 9.30 pagi sampai 12.30 tengah hari, followed by workshop tu kalau dalam bahasa Melayu tu pada 7 November. Maknanya ni Sabtu Ahad lah lebih kurang kan. So you attend on the 6th dan make sure you attend on the 7th. Dan since dia very limited, memang you kena lock date tu siap-siap sebab takut nanti kita ambil tempat orang. Kesian lah kan. Takut orang lain tak belajar apa semua, takut kita dah ambil tempat dia orang, kita pula tak attend. Memang sayang lah, memang kesian kawan-kawan kita. Boleh? Dan dia percuma saja tuan-tuan puan-puan. So tak ada ni, just make sure you make yourself available on that date dan make sure you attend. So English pun ada. So English daripada pagi sampai petang. So dia on the same date. Bila tu 27 November. So cara nak daftar dia, scan QR code ni dan juga tadi saya perasan admin ada masukkan link untuk you kata daftar siap-siap kalau you nak attend workshop ni. Boleh?
Kata sekarang kita sampai ke kemuncak dia, iaitu saya nak perkenalkan kita punya tetamu, bukan tetamu lagi dah, kita punya star of the show, iaitu Tuan Kaiser Ho. Apa khabar Tuan Kaiser? Baik, khabar baik. Okey, terbaik. Tengok Tuan Kaiser pun dah semangat kat situ. So tanpa membuang masa, ini adalah dia punya orang kata portfolio beliau Tuan Kaiser. Memang bukan calon-calon orang, 15 tahun sebagai dual license organizer di RHB dan memang kata memang seorang technical analyst punya expert lah. So tanpa membuang masa, I pass the floor to you Mr. Kaiser. Dipersilakan. Okey, baik. Terima kasih kepada Iza. Okey, salam sejahtera dan selamat petang kepada semua hadirin. Okey, sekarang kita masuk topik yang saya akan share malam ini. Okey. Okey, seperti tadi Iza dia ada introduce kan. Malam ini akan bincang tentang kaedah price action. Okey. Okey, biasa kita dengar price action dekat internet atau buku-buku yang kita baca. So kita rasa itu price action uh, sangat senang. Ada orang rasa itu price action uh, tak berguna. Tapi sebenarnya price action ini dia kaedah yang paling asal dan paling asas dalam technical analysis. Okey. So saya akan ceritakan price action nanti. Okey, sebelum saya mulakan topik saya, di sini saya buat disclaimer dulu. Okey, pembentangan untuk malam ini hanya untuk memberi information yang umum saja. So dia tidak melibatkan sebarangan decision making untuk pelaburan. Okey. Okey. So saya kenalikan saya dulu lah. So yang lain saya rasa tak penting. Okey, yang penting sekali itu 15 tahun sebagai dual license remiser di RHB. Okay. Tapi sekarang syarikat saya dekat itu Yutaka Solid. So kenapa saya ceritakan 15 tahun ini penting? Sebab ramai guru dia suka boasting dia sendiri. Cakap dia ada 20 tahun, 30 tahun, 15 tahun, 10 tahun. Sebenarnya saya bukan bangga terhadap itu 15 tahun. 15 tahun ini tak penting. Kalau dalam 15 tahun ini saya hanya pakai satu jenis cara untuk trading dan ini tak hebat. Ini tak penting. Apa yang penting 15 tahun ini saya nak ceritakan bermakna dalam 15 tahun ini saya pernah handle 400 sehingga 500, dekat-dekat 500 orang client. So, ada yang berjaya dalam trading. Banyak yang gagal dalam trading. Okey, ada orang cakap itu berjaya baru penting. Tapi untuk saya nampak itu kegagalan untuk seseorang trader ini lebih penting daripada kejayaan. Dalam 15 tahun untuk pengalaman ini, saya tahu kenapa itu orang boleh rugi dalam trading. Kenapa orang itu boleh menang atau boleh untung dalam trading. Okey? Saya ada buat analisis terhadap itu. Dan saya untuk setiap kegagalan dan kejayaan, saya akan buat kesimpulan ke atasnya. Itulah pengalaman yang penting. Okey? Untuk setengah guru, dia hanya tahu satu cara untuk 15 tahun, itu tak penting. Yang penting kita tahu kegagalan. So kita boleh elakkan diri daripada menghadapi kerugian. Dan kita grab itu kesempatan atau itu peluang yang boleh buat untung. Grab itu timing. Timing yang boleh buat untung. Itu penting. Okay? So, untuk saya punya berpendidikan tinggi itu semua tak penting. Sebab dalam trading ini, tak kisah sama ada you primary school, secondary school, atau graduate, okay? Itu
starting line semua orang sama. Yang you orang ada semangat untuk belajar, ada niat untuk belajar, untuk menuntut ilmu, itu penting. Okey? Itu yang penting. So, dalam 15 tahun yang pengalaman saya, ada profesor, ada lawyer, ada doktor, hari-hari rugi. Ada penjajah yang mungkin primary 2, primary 3 dia sudah quit school. Dia sudah dia seorang drop up. Dia pun boleh, dia lebih hebat daripada itu doktor, lawyer atau itu orang yang berpendidikan tinggi. So, untuk saya nak bagi tahu sini, untuk dalam trading, yang ilmu itu penting. Okay. Pengenalan kepada price action. Okay. Okay. Ada silap tak? Ini slide. Ada silap tak? Saya hari ini bukan ajar trading. Ada silap tak? Saya ada boxing. Betul tak? Okay. Jangan bimbang. Betul. Saya cuma nak ceritakan contoh ini. Okay. Katakan atas itu ring. Ring bermakna itu pentas untuk berlawan. Pentas berlawan. Itu panggil ring. So atas ring, kalau seseorang boxer, dia hanya berdiri kat situ. Dia tunjuk macam ini. So you tahu dia nak tumbuk pakai tangan kanan atau pakai tangan kiri? You akan tahu tak? Saya tanya you akan tahu tak? You tak akan tahu. Katakan dia diri atas itu pentas saja. Dia tunjuk macam ini saja. Kita tak akan tahu dia sama ada nak tumbuk pakai tangan kanan atau tangan kiri. Kita tak akan tahu. Sebab dia tak bergerak. Okay? Masa waktu dia bergerak, dia akan pusing pinggan dia. Okay? Dan bahunya pun akan pusing. So, kalau bahu kanannya menuju ke hadapan, bermakna dia akan tumbuk pakai tangan kanan. Dan kita pun boleh tengok dari segi dia punya kaki. Okay? Macam mana dia kaki sudah berubah arahnya, kita tahu dia nak tumbuk mana. Okay. So, ini bermakna sesuatu benda kalau dia tak bergerak, kita tak akan tahu arahnya, directionnya kita tak akan tahu. Tapi sekiranya dia ada sikit action, dia ada sikit action, ada sikit gerakan, kita boleh baca daripada gerakannya. Sama ada dia punya shoulder, dia punya bahu sudah imbalance, sudah tak seimbang. Kita tahu dia nak tumbuk mana. So, untuk price action malam ini, kita nak belajar pergerakan harga. Okay, price action ini bermakna pergerakan harga dalam futures market. So, ini yang penting. Okay, so I harap semua orang ada konsep ini. Kita macam boxer. Kalau opponent kita, dia tak bergerak, kita tak akan tahu. Sekiranya dia bergerak, kita akan tahu dia nak tumbuk atau nak tendang. Kita tahu. Okay. Okay. Kita kena faham ciri-ciri kepada pergerakan harga. Okay. So, price action ini, lepas kita belajar ciri-cirinya, kita mesti tahu kaedah membuat analisasi ke atas perubahan harga. Okay. Setelah kita buat analisasi, kita tak boleh trade lagi. Kita kena pakai keputusan daripada analisasi untuk form teknik trading kita. Untuk bentukkan teknik trading kita. Okay. So, teknik trading kita, dia membenarkan trader membuat keputusan akibat pergerakan harga baru-baru ini dan benar-benar berlaku. So, apa makna ini? Bermakna lepas kita buat analisasi ini kita buat ke atas apa yang telah berlaku. Teknik trading yang kita bentukkan untuk trade yang harga yang mungkin akan berlaku pada masa depan atau pada minit yang akan datang, pada pada jam yang akan datang. Okay? Bermakna analisasi ini
dia the past, dia telah berlaku. Teknik trading ini kita nak set up, kita nak bentuk untuk belum berlaku, Okay? So isi kandungan ini dia merangkumi tiga topik. Topik yang pertama, walau apa subjek kita belajar pun, kita mesti tahu kebaikannya. Ini semacam kita nak pilih bini. Kita nak pilih kekasih kita. Kita kena tahu kebaikannya. Kalau sesuatu kita tak tahu kebaikannya, jangan belajar. Buang saja. Kita nak belajar sesuatu, mesti tahu kebaikannya. Tanpa tahu kebaikannya, jangan belajar itu. Okey, itu yang penting. Topik yang pertama. Okey, topik yang kedua, bagaimana lepas kita tahu kepentingannya, kebaikannya, yang kedua kita kena tahu kaedahnya, caranya. Okey? Bagaimanakah memanfaat tata harga sebagai strategi utama? Itu topik yang kedua. Okey, untuk topik yang ketiga malam ini kita nak belajar ialah kehebatan analisa price action terhadap keputusan berdagang, terutamanya pengurusan risiko. Okey, apa ini? Okey, topik pertama kita nak tahu kebaikannya. Topik kedua kita nak tahu kaedahnya. Topik ketiga, okey, apa itu kehebatan? Hebat, itu perkataan hebat. Ini bermakna itu speciality. Yang apa keistimewaan itu? Akan membezakan anda dengan trader yang biasa. Okey, ini bermakna secret recipe. Okey, semua benda, semua barangan atau semua produk, dia mesti ada speciality. Dia mesti ada specialnya. Katakan itu ikan bakar Sungai Pinang. Okey, kenapa itu ikan bakar Sungai Pinang begitu terkenal? Dia mesti ada secret recipe. Okey, untuk secret recipe ini dia biasakan dia berasaskan daripada pengalaman trader itu. Okey, so semua orang, semua murid atau semua orang waktu dia belajar, dia mesti tahu secret recipe guru itu. Okey, so lepas dapat itu secret recipe, bermakna you boleh bezakan diri dengan trader yang biasa. You sudah jadi macam Eja cakap, bukan calang-calang orang. Okey, you akan jadi bukan calang-calang orang. Yang itu secret recipe matter. Yang ilmu yang biasa itu tak akan membezakan anda dengan lain orang. Hanya secret recipe itu penting. So, setiap kelas, setiap kursus, kita mesti belajar secret recipe itu. Okey, topik yang pertama. Tadi saya sudah sebut. Kita kena tahu kebaikan sesuatu benda sebelum kita belajar dia. Okey, kebaikan untuk price action. Yang pertama, dia tidak bergantung kepada software. Okay, I tahu yang di sini ramai yang sudah ada trade, ramai trader yang sudah ada trade dekat market, dia mungkin pakai itu software yang hebat. Mungkin bulanan dia bayar 600, 700 atau setahun dia bayar 3,000, 4,000 itu macam. Ada setengah software dia sampai 10,000. Okay, I bagi tahu you. Kebanyakan software company dia create itu fancy indicator hanya untuk tarikan orang saja. Okay? Once you sudah tertarik kepada indikator itu, so kalau you tak pakai, you sudah jadi tak biasa, you tak boleh trading. Tapi banyak trader dia lepas bayar itu cost yang tinggi untuk software, sebenarnya dia punya keuntungan pun tak cukup untuk buat bayaran itu. Okay? So untuk price action itu paling basis. You boleh pakai mana platform yang free atau platform yang broker anda offer itu, atau you pi itu Greece, pi Arab Saudi, pi itu Afrika Selatan, mana tempat sekiranya ada wifi dengan internet, you boleh dapat itu
itu chart yang free, chart yang percuma. You boleh dapatkan daripada itu. So, dengan belajar itu price action, boleh jimat cost untuk software. Okay? Ini yang pertama. Okay, yang kedua, kepantasan. Okay, ini dari segi apa kepantasan? Okay, untuk indikator trading, I bukan cakap itu indikator tak bagus. Dia ada kegunaannya tersendiri. Tapi compare dengan price trading, for example, setengah orang pakai itu stokastik kan. Okay, you boleh pakai 1433, 833, 933 atau 864 itu apa-apa parameter you bubuk saja. I boleh bagi tahu you. Dia mesti lebih lewat satu candlestick bar daripada price action. Dia punya signal. Okay, untuk stokastik dia akan lewat satu bar, sekurang-kurang satu bar. Setengah parameter akan jadi 2 bar. Untuk RSI, dia akan lewat 2 bar. Untuk MACD, dia akan lewat 3 bar. Okay? So, dari segi ini, you sudah tahu. Kalau you pakai indikator dengan pakai itu price action, you akan lebih lambat, lebih lewat masuk market jika berbanding dengan sesiapa yang pakai itu price action. Okay? Ini yang penting. Price action ini lebih pantas sebab dia paling original. Dia paling original. Okay. Okay. Yang ketiga, sensitif dengan psikologi. Okay. Apa maknanya? Sensitif dengan psikologi. Okay. Okay. Dalam pengalaman saya selama 15 tahun di ISP ini, sebab ISP dia satu company yang besar, so kita hari-hari kita akan buat itu net position. Apa itu net position? Bermakna kita akan kira berapa orang long dan berapa orang short. Okay, lepas kita net off, kita akan tahu sama ada sekarang market lebih pembeli atau lebih penjual. Okay, kebanyakan masa dia berlaku macam ini. I boleh bagi tahu 80 sehingga 90% dia macam ini. Kalau net position short bermakna ramai retail player dia memegang position short, market akan naik. Sebaliknya, kalau dia net position, semua orang pergi long dia akan turun. Semua orang pergi short dia akan naik. So, biasa dia akan terbalik daripada retail player. Okay? Dia akan retail player. Sebab ini price action dia sangat penting. Dia boleh baca sama ada sekarang pembeli dia sudah terkejut, dia sudah takut, sudah terkejut, sudah takut, atau sekarang itu penjual dia agresif. Dari candlestick kita akan tahu dia sama ada pembeli agresif atau penjual agresif. Okay, ini dari segi psikologi. Untuk indikator, kita hanya tengok golden cross, dead cross itu saja. Kita tak akan dapat baca psikologi pembeli atau psikologi penjual. Ini sangat penting. Sebab you orang bukan kerja dekat itu investment bank yang besar, you tak akan tahu itu net position, net long atau net short. Even itu big company, dia pun bukan itu maklumat yang tepat sekali. Sebab seluruh Malaysia, kita kena kira seluruh Malaysia. Okay, kita baru tahu sama ada sekarang net long atau net short. Okay, tapi tak perlu bimbang. Kalau kita faham itu kaedah price action, kita akan dapat baca pembeli agresif atau penjual agresif. Okey, ini dari segi psikologi. Okey, dan momentum. Apa itu momentum? Okey, kadang-kadang kita sudah enter market, itu harga tak naik, dia pun tak turun. Dan kita rasa boring sepanjang hari. Untuk lepas masuk, tak ada untung pun tak ada rugi. So, orang feel akan boring. Kenapa ini akan berlaku? Sebab you orang tak tahu momentum. Sebab itu boxer masuk diri kat situ,
you sudah pi tumbuk dia. So you ingat you boleh menang tak? Sebab dia diri saja, dia boleh dia defend dia sendiri saja, dia tak move. Waktu itu boxer move, kita baru tahu kelemahannya. Kita baru tumbuk dia. Masa orang itu move, kita baru tahu kelemahannya. Sama dengan harga. Masa harga ada momentum, dia move, dia berjalan, kita baru tahu sama ada dia menuju ke arah naik atau menuju ke arah turun. Ini yang penting. Momentum. Okay. So untuk topik yang kedua, tadi kita sudah tahu kenapa kita nak belajar price action. Itu kebaikan. Kenapa kita nak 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 awet ini, nak cinta dengan perempuan ini. Kenapa? Kita sudah tahu kebaikannya. Yang sekarang kedua, how to read. Lepas kita tahu kebaikan dia, sekarang kita kena tahu apa yang dia boleh contribute kepada anda, dan apa dia punya ciri-ciri. Okay. Okay. Ikut saya punya cursor. So sebelah kiri ini ya, kita nampak satu candlestick bar kan. Ini panggil candlestick. Okay. Ini lilin lah. Dalam bahasa Melayu kita panggil lilin. Tapi sebagai common terms kita pakai kita panggil candlestick. Ini candlestick. Okay. Candlestick dia akan beri kita 4 maklumat yang penting. 4 data yang penting. Okay. Yang pertama ini open. Open bermakna itu harga yang pertama untuk hari trading itu. Harga yang pertama. Bermakna selepas market buka, transaksi atau itu jual beli yang pertama, itu harga pertama yang dapat, itu panggil open. Okay. So yang kedua, itu close. Apa itu close? Harga tutup. Bermakna harga yang terakhir untuk hari trading itu, untuk hari berdagang itu. Itu harga yang terakhir. Itu harga tutup. Okay. Untuk hari ini, bermakna harga yang tertinggi. Harga yang tertinggi dalam hari itu. Atau untuk buy itu. Kalau buy ini merupakan itu daily bar. Daily bar bermakna satu candlestick bermakna satu hari. Kalau candlestick ini dia merupakan hourly bar bermakna dia 1 jam. Okay. So hari ini, katakan ini untuk seharinya candlestick. Hari ini bermakna harga yang tertinggi untuk hari itu. Okay. Low yang ini bermakna harga yang terendah untuk hari trading itu. Okay. So tapi kalau kita ada monitor itu perubahan harga, kita akan tahu sama ada lepas dia open, dia turun dulu atau dia naik dulu. Untuk buy ini, kalau hanya baca buy ini, kita tak akan tahu lepas open sama ada dia naik atau turun dulu. Kita tak akan tahu. Tapi dengan kita ada monitor screen, kita akan tahu, kita boleh draft satu garisan macam ini. Lepas open, dia turun dulu. Dia sampai itu harga yang terendah, dan dia pusing balik naik semula sehingga harga yang tertinggi. Dan lepas itu dia turun sikit tapi tak turun banyak, dan dia tutup dekat sini. So ini bermakna kita tahu perubahan harga untuk sehari. Kalau buy ini merupakan itu daily bar. Okay. Kalau buy ini merupakan hourly bar, bermakna kita tahu dalam 1 jam ini apa harga yang tertinggi dan apa harga yang terendah. So kita akan tahu aktivitinya, aktiviti harga ini. Okay. Kegiatan harga ini. Okay. Ini pertama open, kedua low, ketiga high, dan keempat close. Okay. Untuk ini open, high, low, close, semua indikator dia pun pakai ini saja. Dia tak akan lebih daripada ini. Okay. So jangan bimbang.
ada setengah orang yang ingat sebab itu indikator dia nampak lebih hebat, nampak lebih hebat, nampak lebih fancy. Dia ingat itu indikator lebih mantap. Tapi sebenarnya dia orang semua pakai 4 data ini untuk input. Okay? Okay. So tadi saya ada bagi tahu dari candlestick kita dapat baca sama ada sekarang baik pembeli dia agresif atau penjual agresif. Okay? Ikut cursor saya. So ini warna putih bermakna itu bar untuk naik, warna hitam bermakna bar untuk turun. Okay? So dekat chart kita mungkin kita itu warna hijau ini, warna hijau naik, warna merah turun. Okay? Ini hanya dari segi warna saja, itu tak penting. Okay, kita tengok daripada kiri ini. Okay, ini buka. Ini masa buka, dia buka rendah. Dan dia all the way dia naik sahaja. Apabila sampai market tutup, dia tutup tinggi. Dia tak turun sikit pun. So, yang lepas open, pembeli jadi semakin agresif. Pembeli jadi semakin agresif. Dan dia naik ke sewaktu semasa itu pembeli agresif, harga akan terus naik saja. Dan untuk hari ini boleh katakan 90% semua pembeli, sebab pembeli agresif. Tak ada selling pressure pun, tak ada penjual untuk jual dia punya position pun. Okay? So yang kedua ini dia sama dengan yang pertama juga. Masa open itu pembeli semakin agresif dan dia naik sehingga harga yang tertinggi. Okey, sampai harga yang tertinggi pembeli semakin berkurangan. Apabila pembeli jadi semakin berkurangan, bermakna penjual start masuk market. Penjual ini start menjual positionnya. Apabila penjual ini dia jadi agresif, dia akan menekan harga itu untuk turun. Dan harga ini turun. Tapi turun tak banyak. Ya, turun sampai sini, market sudah tutup. So, berbanding dengan bar yang pertama dengan bar yang kedua ini ada penjual muncul. Ada penjual muncul bermakna dia tak sebegitu kuat kalau kita berbanding dengan bar yang pertama. Okey. Untuk bar yang ketiga, dia open sini juga. Dan lepas tu pembeli ini amat agresif. Dia tolak itu harga naik sehingga harga yang tertinggi di sini. Okey. Sampai sini pembeli semakin berkurangan, semakin tak ada power dekat sini. So, penjual sudah muncul dan dia menekankan harga ini turun sehingga sini. Okey. So, penjual punya kuasa, dia punya power lebih daripada bar yang kedua. Bar yang kedua ini penjual dia tak tekan dengan banyak untuk turun. Yang ketiga ini kita nampak dengan jelas bahawa itu penjual dia menekan harga itu ke tahap yang lebih rendah lagi. Okey. Untuk yang bar keempat ini dia lebih special. Okey. Lepas buka harga buka lepas buka penjual semakin agresif dan dia menekankan harga ini ke harga yang rendah. Harga yang terendah. Sampai harga yang terendah, penjual sudah jadi semakin berkurangan dan pembeli sudah mengambil alih
tugas penjual dan pembeli jadi agresif. Dan pembeli dia menolak harga itu naik sehingga harga yang tertinggi. Dan lepas harga yang tertinggi, pembeli berkurangan sekali lagi dan penjual masuk semula. Dan penjual dia menolak harga turun. Nah, harga turun sampai sini tutup. Okey, ada orang yang tanya, mesti ada orang yang tanya, bolehkah lepas harga buka dan itu pembeli agresif dulu sampai harga yang tertinggi dan kemudian penjual menolak ke harga yang terendah dan pembeli again menolak harga naik semula. Boleh tak? Boleh. Untuk yang itu bar yang keempat ni, dia mungkin ada dua jenis cara yang membentukkan harga bar ini. Okey, sama ada pembeli agresif dulu atau penjual agresif dulu. Hanya kita monitor screen, kita baru tahu sama ada itu penjual agresif dulu atau pembeli agresif dulu. Okey. So untuk bar yang keempat ni, apa kesimpulannya? Kesimpulan bermakna pembeli dan penjual dia power mereka seimbang. Okey? Bermakna penjual tak kalah dan pembeli pun tak kalah. Okey? Untuk kes yang keempat ini, kelima ini, itu bar yang kelima ini, dia extreme case. Sebenarnya itu bar yang kelima ini dia sama seperti bar yang keempat. Tapi dia lebih ekstrim lagi. Bermakna pembeli ini dan penjual ini dia powernya dia sudah keluar semua. Dia keluar semua powernya, dia keluar semua kuasanya dan dia capai satu tahap yang neutral. Bermakna pembeli dan penjual pun tak kalah, tak menang. Okey? Sebenarnya kedua-dua ini, keempat yang kelima ini, dia boleh dikirakan sebagai kumpulan yang sama. Ya, cuma yang bar kelima ini dia lebih ekstrim. Dia lebih ekstrim saja ini. Okey. So, okey, untuk yang keempat yang kelima ni dengar dengan teliti ya. Sebab ini secret recipe juga. Setengah orang dia nampak ini bar saja. Dia nampak ini bar saja. Dia ingat itu market akan reversal. Dia ingat itu market akan reversal. Tapi tak semesti akan reversal. You kena, baca candlestick dia macam ini. You kena baca bar yang sebelum ini sekurang-kurang 3 bar. So you buat satu kumpulan untuk candlestick, you baru boleh tahu sama ada itu bar yang keempat ini dia reversal atau bukan reversal. Kalau sebelum ini semua bar naik dan dia muncul bar yang keempat ini, bermakna dia mungkin akan reversal. Mungkin akan reversal saja. Dia tak semesti akan reversal. Okay, kita mesti ada konsep ini. Okay, untuk yang berwarna hitam ini bermakna penjual bermakna, okay, penjual open, lepas open, penjual semakin kuat, penjual semakin agresif dan dia menolak harga itu turun sehingga market tutup. So untuk bar yang ini sepanjang hari penjual dia ada advantage, pembeli tak ada advantage. So untuk orang yang short, lepas dia short, dia nampak bar ini, dia mesti rasa syok sebab dia untungnya semakin membesar. Untuk orang yang memegang long, lepas tengok bar ini, dia mesti pening kepala sebab kerugiannya semakin membesar. Okay? So, yang bar kedua ini dari kanan, yang kedua ini dia sama seperti yang ini. Cuma dia punya konsep terbalik saja. So, yang ketiga ini dia pun semacam yang ini. Dia konsep terbalik saja. So, yang ini keempat dia sama dengan keempat ini, tapi konsepnya terbalik saja. Di sebahagian kanan ini, penjual lebih agresif.
Di bahagian kiri ini pembeli semakin agresif. Cuma ini saja. So ini konsep yang penting untuk candlestick. So dulu ada ramai murid saya, ada banyak student saya tanya, perlu ingat itu apa itu nama-nama yang special itu apa doji, hammer, engulfing bear itu macam-macam. Perlu ingat tak? Untuk saya tak perlu ingat. Apa yang you perlu ingat hanya sekarang pembeli kuat atau penjual kuat. Itu saja. Itu yang paling penting. Yang itu nama-nama terpenting. Nama-nama ni semacam macam kita ada main kungfu, ada main silat kan. So yang silat atau kungfu ini dia ada banyak bunga-bunga itu. Itu tak penting. Yang penting saja you macam mana tumbuk yang kekuatan tumbukan Anda. Yang itu penting. So untuk dalam candlestick sama juga, kita kena tahu sama ada sekarang pembeli kuat atau penjual yang kuat. Okey, itu penting. Okey, sekarang kita lanjutkan topik kita kepada kitaran pasaran. Okey, sebelum kita continue, apakah itu kitaran? Okey, kitaran ini dalam English bermakna cycle. Okey, semua benda di dunia ini dia ada cycle. Semacam kata, okey. Saya sebut kata ini bukan kata politik ya. Tak berkaitan dengan kata politik ya. Itu kata yang itu benda hidup yang sebenar itu. Kata yang sebenar. Okey. Bukan kata politik ya. Okey. Saya rasa jika semua orang dari kampung dia mesti tahu sebelum dia jadi kata, dia macam mana macam mana dia lahir. Okey. Biasa itu kata dia akan buat itu buoy dekat itu tepi sungai. Atas air itu. Dia buat itu buoy. Dan buoy itu dalam ada telur. Okey? Masa waktu itu kita panggil itu telur. Dia belum jadi kata lagi. Dia telur dalam buoy itu. So dia bahasa yang paling panjang dan paling boring. Sebab dekat buoy itu, macam kita dekat perut mak kita, dekat perut ibu kita, kita 10 bulan kan. So dekat perut mak kita 10 bulan kan. So dalam perut mak kita, kita tak boleh bergerak. Kita dekat situ sikit movement saja, itu sangat boringnya. Betul tak? Okey, semacam pasaran kita juga. Okey. Sebelum satu trend yang mula, dia sangat boring. Okey, kita tengok gambar ini. Okey. So masa itu kita panggil sideway. Masa itu telur masih dalam buoy itu, dia belum jadi kata, itu panggil sideway. Okey, sideway sangat boringnya. Kenapa cakap sideway sangat boring? Sebab harga itu naik tak banyak, dia turun pun tak banyak. Ini sangat bosan, sangat jemu, sangat boring. Okey. Tapi setelah itu telur sudah pecah, itu anak-anak berudu, itu Melayu panggil berudu kan. So itu berudu dia keluar daripada telur itu. Masa itu dia syok sebab dia sudah keluar dari telur dan dia masuk sungai itu. Dia sudah boleh berenang. Itu panggil berudu. Okey? Lepas pecah pecah resisten sideway ini, bermakna itu telur sudah pecah, berudu keluar daripada telur itu dan dia market itu naik. Okey, ini wave yang pertama. Kita panggil wave yang pertama. Itu gelombang yang pertama. Ombak yang pertama. Gelombang yang pertama. Okey, gelombang yang pertama yang naik. Lepas pecah resisten ni dia naik. Okey? Tapi untuk berudu, lepas dia masuk sungai, dia boleh berenang. Tapi dia tak akan jauh daripada itu tempat yang telur yang asal itu. Dia tak akan jauh. Dia lepas berenang
sikit dia akan pusing balik. Okey, untuk gelombang untuk wave yang pertama pun sama juga. Lepas dia naik, dia akan turun semula. Okey. So, untuk trend yang naik, lepas dia pecah itu resistance sideways, dia naik. Dia untuk gelombang yang pertama, wave yang pertama, dia akan patah balik dan turun balik dengan kuat. Ingat, ini yang penting. So, ramai orang masa itu trend yang baru awal bermula, dia tak berani untuk buat long. Sebab dia punya konsep, dia punya fikiran masih dalam sideways. Dia ingat masih sideways. Sebab lepas dia naik, lepas itu berudu dia berenang ke sungai, dia pun patah balik ke tempat asalnya. Dekat-dekat asalnya. Tapi tak masuk semula itu bahagian sideways. Dia akan turun dengan kuat dan cepat. Okay? So ramai tak berani untuk buat long. Tapi masa ramai tak berani buat long, dia akan naik semula. Naik semula dan naik dengan kuat dan panjang. So, lepas dia pecah resisten ini, dia akan naik dengan kuat dan jangka masa dengan panjang. Tapi dalam masa ini, dalam waktu ini, ramai harap dia boleh turun semula. Sebab dia orang belum buka position dia. Ramai orang dekat situ dia harap tolong dia turun semula. Tapi dia tak senang untuk turun semula. You nak, you kerja saja. You tak nak, you bagi dia lepas. Dia terus naik. Okay? Dan sehingga di sini ada orang nak baru sahaja nak pergi buat long dia, dan dia pull back. Dan semua yang baru-baru masuk untuk long itu, dia sudah pening kepala. Dia kata, masa I tak kerja, dia terus naik. Masa I kerja, dia turun semula. Alamak, dia mesti alamak. Masa itu dia mesti alamak. Dan dia ingat dia akan turun dengan kuat sebab dia sudah naik lama. Masa dia cut loss saja, market ini naik lebih tinggi lagi. Kali ini naik lebih tinggi lagi. Okay? So, dan naik lebih tinggi lagi. Naik sampai sini, itu di sini, itu retail player ingat, tadi I sudah call, sekarang dia naik semua, dia akan naik seterusnya. Dan dia pergi long dia sekali. Masa dia masuk long saja, dia turun semula, dia turun balik, dia turun semula. Dia turun dengan kuat. Okay? Dia turun dengan kuat. Dan masa dia orang kalos dekat sini, itu market naik semula. Naik semula, kali ini itu retail player cakap, kali ini I mesti long dia, I tak nak keluar. I mesti long dia, tak nak keluar. Okay. Masa dia ada fikiran macam itu market turun dengan teruk. Dia turun dengan teruk. So, itu orang itu margin tak boleh tahan, dan cut loss. Okay, lepas cut loss, dia orang ingat dia turn semula short. Masa dia turn semula short, dia tak turun banyak. Dia akan balik semula itu sideways. Dia akan balik semula yang awal-awal ini berlaku. Dia akan sideways. So sideways biasa dia akan mengambil masa yang lebih panjang. Sebab dia bagi you tak boleh tahan. Sewaktu you long, dia turun balik. Sewaktu you short, dia naik semula. Itu masalah dia. So, untuk kitaran pasaran ini, kita sebagai trader, hari-hari sebelum kita masuk market, kita kena tanya diri sendiri. Sekarang keadaan market, scenario market, dia berada di stage mana, di tahap mana, di fasa mana. Kita kena tahu. Sekarang sama ada dia dalam telur, atau telur itu sudah pecah jadi berudu, atau sudah jadi anak katak,
atau sudah jadi kata yang dewasa, atau kata itu sudah mati. Okey? So, kita kena faham gitaran yang keseluruhan ini. So, ini yang penting. Okey, ini sideway tadi saya sudah sebut. Ini naik yang awal, yang kali pertama. Ini naik utama. Okey? Sini saya terang sekali lagi ya. Untuk naik kali pertama, biasa dia turun dengan kuat. Kali pertama lepas dia naik, dia turun dengan kuat. Untuk itu naik utama ini ya, dia punya jangka masa naik lebih panjang. Tapi dia tak cepat sangat. Dia panjang saja, dia lama. Dia naik dengan jangka yang lebih lama, lebih panjang. Untuk naik yang akhir ini ya, sebelum dia jadi downtrend, yang naik yang terakhir ini, dia akan pecah semua high. Semua orang rasa dia sudah sangat kuat. Orang tak rasa dia akan turun. Masa itu dia pecah semua high. Dia break new high. Break new high. Ini. Dan pada masa yang singkat saja, dia sudah sampai harga yang sangat-sangat tinggi. Okey, kita boleh view dari segi ini. Okey. Okey, lepas itu kali pertama dia turun, dia mesti break itu harga yang terendah di sini. Dia mesti break ini. Masa yang break sini, dia akan naik dengan cepat dan kuat untuk kali pertama ini. Okay? So, ini kita macam nak ingat ini, situation ini. Okay, kita tahu kan, kita bakar itu lilin. Masa itu lilin akan habis, apinya akan kuat menyala semula. Dia akan kuat menyala semula. Seperti manusia ini juga. Setengah orang tua dia yang dekat-dekat mati, hari yang terakhir dia hidup di dunia ini, dia akan jadi sebangga. Dia macam semua sudah jadi biasa. Sebelum itu dia sudah banyak lemah. Dia sudah sakit 3 bulan, 4 bulan. Tapi pada hari yang terakhir, dia akan menyala semula. Okey, untuk downtrend ini sama juga. Untuk masa dia form downtrend, kali pertama, dia akan naik dengan kuat semula. Bagi orang semua rasa dia sudah sembuh semula. Dia tak akan mati. Tapi masa orang itu itu final stage yang itu lilin menyala. Dia akan lebih cerah. Itu dia akan lebih cerah. Seperti manusia itu. Tapi lepas tu dia akan mati. Dia akan mati. Okay, dia akan mati. Itu trend turun. Okay. Untuk trend naik, kita boleh lukis satu trend line. Untuk trend turun, kita boleh lukis satu line. Itu trend line juga, trend untuk turun. Nanti saya akan ajar macam mana lukis ini. Okay? Okay, topik ketiga. Tadi ada sebutkan, ada satu perkataan yang penting di sini. Kehebatan. Okay, apa itu hebat? Hebat itu bermakna sesuatu yang mantap sekali. Okay, sesuatu yang mantap sekali. So, ini berkaitan dengan secret recipe. Berkaitan dengan secret recipe. Okay, untuk trend line ini sangat senang untuk lukis. Okay, lepas dia naik, dia turun. So, ada dua titik kita boleh lukis. Ada dua titik low kita boleh lukis. Semakin banyak titik yang jatuh atas garisan ini bermakna semakin tepat trend line ini. Okey, tapi sekurang-kurang mesti ada dua titik itu harga yang terendah, kita buat satu garisan. Okey, kita buat satu garisan. Sebenarnya kita boleh lukis macam ni, tapi sebab dia banyak trend line, dia banyak titik jatuh atas trend line ini, bermakna saya buat macam ini. So bermakna trend line ini sangat tepat. Okay? Ini untuk trend turun sama juga. Trend turun kita mesti pakai harga yang tertinggi, dua titik. Sekurang-kurang dua titik. Titik pertama, titik kedua, kemudian kita buat satu garisan.
Okey, ini panggil trend turun. Okey, di sini saya nak ajar kamu macam nak enter market dengan pakai pakai itu price action ini. Okey, untuk buat trend yang naik, kita yang pertama sekali kita kena tengok trend yang turun dulu. Kita kena lukis itu trend line untuk turunnya dulu. Kalau harga ini sudah pecah dan melepaskan garisan ini, dia terus naik, ini bukan uptrend lagi. Dia sampai satu titik yang tertinggi, kemudian dia turun semula, dan low ini lebih tinggi daripada low ini. Dan belum lagi boleh panggil uptrend lagi. Sekali dia naik semula dan pecah yang high yang pertama ini, di sini kita baru panggil uptrend sudah bentuk. Uptrend sudah form. Okay. So sini entry. Okay. Ini untuk entry point. Masa entry kita mesti pecah high ini. So ramai orang nak pergi tangkap low ini. Dia ingat saya tangkap low ini, saya boleh dapat untung yang lebih banyak. Tapi itu tak benar. Mesti pecahkan high, kita baru entry. Okay? Sebab surat pecah high, sini ada low kan. So kita buat satu lukisan itu trend line. Okay? Dan lepas entry, apa yang kita perlu buat? Dekat low sini, kita buat set cut loss point. Set cut loss point dekat sini. Lepas entry, kita set cut loss point. Okay? Dan sepanjang trend line ini, kalau dia tak balik semula kita punya cut loss point, kita pegang saja. Pegang sehingga dia pecah trend line ini. Waktu dia pecah trend line ini, kita jangan harap dia akan balik semula. Even dia akan balik semula, kita pun anggap biar dia lepas saja. Kita jangan tamak. Lepas dia break trend line, kita sudah ada profit yang banyak, kita keluar terus. Exit dekat sini. Okay? Tadi itu untuk trend naik. Sekarang untuk trend turun. Trend turun yang pertama sekali kita mesti tengok yang mana trend naik dulu. Sini trend naik, lepas pecah trend turun belum form lagi ya. Lepas pecah dia turun sampai satu support, ini lilin yang menyala terakhir sekali. Okey, sebelum dia mati. Dia menyala sekali dia pecah ini support, sini baru panggil downtrend. Okey, kita masuk dekat sini. Entry. Okey, lepas entry yang tinggi itu kita set cut loss. Okey. Dan kita buat satu trend line. So, ini exit 1. Okey. Ini exit 2. Okay. So, tadi kita lukis itu trend turun. Ini secret SP ya. Mesti dengar. Kenapa ada dua exit? Kenapa ada dua exit? Okay, saya nak terangkan ini secret SP ya. Dengar. Ini trend line yang sebenar kita lukiskan. 1 titik, 2 titik kita sambungkan. Sehingga sini. So, sebenar kita exit 1. Ikut cara yang sebenar, kita kena exit sini. Tapi exit sini, kita entry sini, you tengok berapa profit? Berapa profit? Sikit saja. Okay? Ingat, masa dia turun, dia punya kecerunan. Okay? Kecerunan bermakna itu trend line. Dia ini panggil mendata. Ini panggil menegak. Kecerunan yang lebih menegak. Untuk kecerunan yang lebih menegak ini, dia turun dengan kuat menegak ini, kita boleh buat satu trend line, sub-trend line. Sub-trend line bermakna semua bar yang turun ini, atas
ketinggiannya, atas yang harga yang tertingginya, you buat satu line di sini. Okey? Untuk kecenderungan yang menegak, kita boleh buat sub trend line. Untuk kecenderungan yang lebih mendatar, kita ikut cara yang biasa. Okey, ini secret recipe-nya. Sebab kita nak save lebih banyak profit. Okey? So sebenarnya kita yang betul sekali kita mesti pakai exit tu. Sebab exit tu dia boleh tolong kita selamatkan banyak profit, banyak keuntungan. Okey. Sekarang nota tambahan. Untuk trend naik, ingat apa itu trend naik? Trend naik mesti low-nya, harga yang terendahnya semakin meningkat. Dan sama juga high-nya, harga yang tertingginya pun semakin meningkat. Bermakna harga yang terendah sekarang lebih tinggi daripada harga yang terendah sebelumnya. Itu penting. Okey? Untuk trend turun, high semakin menurun. So, bermakna high semakin rendah. Dan juga low-nya, harga yang terendahnya pun semakin rendah. Itu yang penting. Okey, nota tambahan. Ini paling penting. Okey, untuk trend naik, low dan high yang mana terpenting? Okey, low ke atau high ke yang mana terpenting? Okey, dan kenapa? Okey, untuk trend naik, sebenarnya kita hanya perlu tengok low saja. Kita sambungkan semua low untuk trend naik. Sesetengah orang dia akan ajar juga, dia sambungkan high itu. Dia form satu channel. Sebenarnya kita tak perlu form itu, tak perlukan sambung high itu. Sebab bukan tak senang. I cakap tak senang untuk menjangka yang high untuk trend naik. Macam CPO untuk sekarang, ramai yang ingat dia sudah form dia punya high. Dia punya high yang terakhir. Tapi tak tahu lagi. Sebab teknikal macam ni. Lepas dia form, kita baru tahu. Okay? Tapi pun ada cara yang boleh menentukan itu resistance yang terakhir, itu high yang terakhir. Tapi bukan hari ini punya topik. Hari ini punya topik kita cuma nak tahu yang itu low penting sekali untuk trend naik. Okay? Sebab kenapa kita pentingkan low saja untuk trend naik, tak pentingkan itu high. Sebab ramai orang dia selalu setelah itu trend sudah naik, dia hari-hari pergi tekak yang mana yang high yang mungkin terakhir ini. Dia hari-hari tekak. So dia akan lebih awal daripada lain orang untuk keluar daripada market. So profitnya tak akan besar. Dia cuma sikit profit, dia rasa dia sudah high, dia sudah takut, dia sudah keluar. Okay? Macam CPO naik dari harga 2,000 sehingga sekarang dekat-dekat harga 5,000. So sesiapa boleh save dia punya profit 3,000 poin ini? Tak ramai. Kenapa? Sebab itu trader hari-hari dia pergi tekak, oh hari ini mungkin dia sudah high sehingga dia tak akan naik terus. Dia hari-hari pergi tekak, hari-hari pergi tengok itu high, so dia akan keluar dengan awal. So dia tak akan dapat profit dengan besar. Okey, untuk trend turun, dia di sebaliknya. Trend turun, kita hanya tengok dia punya high. Sambungkan high-nya saja. Yang low itu kita jangan pergi tekak. Ramai orang tekak, ya dia surat turun dengan banyak, dia akan jadi form bottom itu. Sebab lepas trend turun, dia bukan naik semula jadi trend naik. Lepas trend turun, dia akan masuk itu
itu fasa atau kita panggil itu waktu sideway. So waktu sideway dia akan ambil masa untuk form itu sideway ni market. Okay? So lama orang ingat dia turun banyak, dia mesti uptrend mesti sampai. Bukan, dia masuk sideway dulu. Okay? So itulah trend turun, kita hanya tengok dia punya high saja, jangan tengok low dia. Okay? Okay. So I pass kepada Iza. So Iza sambungkan session yang seterusnya. Okay. Okay, thank you very much Tuan Okay. Kaiser di atas pencerahan tu. So banyak juga yang kita belajar tadi. Ada ilmu kungfu keluar lah, ada ilmu bercinta dengan awet keluar lah. Kita nak dengar tentang price action, tapi nak bagi gambaran yang lebih jelas supaya kita semua faham. So beliau gunakan istilah-istilah tersebut. So macam mana? So saya tengok pun ada juga few questions yang ongoing, tapi sebelum tu saya nak share saya punya slide sekejap Okey, tapi sebelum tu mungkin ada yang nak ada tanya soalan, dipersilakan tanya soalan. Lagi sekali sudi saya ingatkan cara nak tanya soalan yang betul, especially kalau you ada any soalan yang kita akan address soalan lepas ni. So kita akan cara nak buat dia ada dua langkah saja, iaitu pertama you kena pilih kat ruangan Q&A tersebut dan make sure you select all co-host tuan-tuan dan puan-puan. Barulah kita akan nampak. Okey. So dan juga mungkin ada yang kena keluar daripada kita punya webinar pada malam ni, kita faham mungkin ada kesuntukan masa ke, ada hal ke, tapi apa-apa pun kita nak minta you all ambil masa dalam seminit, you tolong scankan kita punya ada borang maklum balas di sini supaya nanti kita dapat tahu, dan juga pihak Bursa Malaysia pun tahu yang bahawa you all you all tahu dia punya soalan nak tahu tentang speaker ke, nak tahu topik apa yang seterusnya, you boleh scan kita punya borang maklum balas. Dan lagi satu lagi yang kita sudi ingatkan tadi, kalau you nak attend lagi kita punya webinar, boleh juga you scan QR code tersebut supaya kita boleh set siap-siap kita punya kalender. Kita boleh attend, tak kisahlah English punya session ke Malay punya session ke, tak ada masalah, dan kita akan jumpa lagi di sesi akan datang. So terbaik. So macam mana dengan sesi Tuan Kaiser tadi, semua okey ke, tak okey ke? Sebab tengok semua senyap je, macam takut kan. So jangan risau, jangan takut sangat, sebab kita di sini ni memang kita nak tolong you all in case you ada sebarang soalan, dan kita pun ada lebih kurang dalam 15 minit 20 minit juga macam tu sebelum kita tutup kerja majlis. So tak ada masalah, so sila tekan bertanya, tak ada hal. So kita akan go through. Tadi soalan pertama yang tadi saya nampak dari Tuan Kaiser. So mungkin Tuan Kaiser boleh explain sikit yang you cerita tentang price action ni, dia hanya boleh apply ke FCPO ke atau ada markets ke, macam mana? Mungkin Tuan Kaiser ada pencerahan dia? Okay, semua market dalam financial market boleh pakai, tapi dia ada satu yang tak boleh pakai. Bermakna itu market itu pasaran yang belum matang, seperti market di Vietnam, itu tak sesuai untuk pakai. Sebab price action ini dia bergantung kepada pergerakan harga itu. So untuk pasaran yang belum matang, dia punya pergerakan sangat slow dan dia tak ada volume langsung. Dia pun tak aktif sangat. So untuk market itu kita tak boleh pakai price action. Dan untuk market yang aktif dan market yang boleh trade dan open market, untuk seluruh dunia kita boleh pakai price action. Okey, terbaik atas pencerahan tu. So maknanya depend pada market lah juga, dan kalau ikutkan almost semua market kita boleh guna sebenarnya. Cuma kena make sure bahawa market yang dah matured lah, baru dia sesuai untuk kita guna price action. Dan lagi satu saya tengok dia memang solely based pada candlestick. Dia tak masuk indicator, dia tak masuk volume, dia tak masuk apa. Memang kita fokus kepada candlestick semata-mata. Terbaik. Dan ada juga yang tanya time frame yang sesuai untuk kita gunakan dalam kita punya chart. Mungkin Tuan Kaiser ada you punya explanation? Okay, ini soalan yang paling best. Wise question. Kenapa saya cakap macam tu? Okay, untuk tengok satu trend yang besar, trend yang katakan itu trend yang lebih panjang, jangka yang lebih panjang,
kita lebih baik tengok candlestick daripada weekly atau daily, at least daily chart, daily candlestick. Okay, jangan tengok yang 5 minit, 15 minit itu. So, kenapa jangan tengok itu? Sebab untuk 5 minit atau 15 minit itu partisipan atau peserta-peserta tak ramai. Tapi kalau kita kumpulkan untuk seminggu atau untuk sebulan, so ini lebih bermakna, lebih bermaksud, lebih meaningful untuk candlestick itu. So satu candlestick dia pun membabitkan semua peserta dalam situ. Dia termasuk semua peserta dalam situ. Semakin ramai peserta take part yang menyertai, semakin tepat candlestick itu. So lebih baik kalau kita pakai single candlestick, kita pakai weekly atau pakai monthly, at least daily. So lebih rendah daripada daily, kita kena pakai bukan satu candlestick, kita kena pakai sekumpulan candlestick. Okay. Untuk single punya candlestick kita mesti pakai daily, weekly atau monthly. Okay. Okey, terbaik. So soalan seterusnya pun menarik juga. Dia tanya tentang time frame berapa yang kita patut guna atau terbaik untuk digunakan untuk intraday atau mungkin scalping ke macam mana? Tuan Kaiser? Okay. Untuk scalping terpulang kepada market, terpulang kepada jenis produk dan terpulang kepada situationnya. Macam kalau dia dekat itu bahagian telur atau bahagian berudu, bermakna itu market tak aktif sangat. So, masa market tak aktif, kita biasa pakai 5 minit untuk scalping, biasa pakai 5 minit atau 15 minit sekumpulan candlestick untuk buat keputusan. Okay? Okay, katakan CPO. Sebab I tahu ramai di sini dia sangat minat kepada CPO. Untuk CPO sekarang, dia berada dalam keadaan yang paling aktif. So dia dalam sehari mungkin 100 poin, 200 poin itu macam. Dia punya julat high and low pada besar. So masa ini bermakna kita kena pakai time frame yang lebih rendah. Dia semakin jalan dengan cepat, kita kena pakai time frame dengan semakin rendah. Itu pun masalah trader. Sebab trader dia selalunya dia hanya kekal kepada satu time frame saja. Mungkin dia sudah biasa dengan 5 minit dan dia seumur hidup dia pun pakai 5 minit. Itu tak betulnya. Kita kena terpulang kepada market untuk semasa. Katakan dulu kita punya bini sebelum dia kahwin dengan kita, dia mungkin dia punya permintaan tak semacam lepas kahwin. So keadaan sudah berubah, kita kena berubah. Macam ini. Okay, thank you very much Tuan Kaiser. So soalan seterusnya actually dia combine ada few kita punya participant pada malam ni tanya soalan yang sama. So saya combinekan dia punya soalan sekali. So adakah volume penting untuk digabungkan masa kita nak trade FCPO ni? Okay. Ini I again nak praise trader ini. Very good question. Sebab ramai orang dia trade futures, lepas dia trade saham, dia ingat futures sama dengan saham. Sebenarnya futures dia punya persamaan tinggi, tapi dia bukan 100% sama dengan saham. Saham ini volume banyak penting. Untuk futures volumenya tak penting. Kenapa? Sebab satu kontrak sell dia mesti dia mesti disatukan oleh satu kontrak beli. So jual dengan beli, dia ada orang beli, ada jual. So dia offset. Offset bermakna dia sudah jadi positif one, negatif one, dia jadi kosong. So volume ini tak berguna. Apa yang berguna dalam market ini itu opening interest. Bermakna sebab dekat itu kita punya mana-mana broker dia pun ada offer satu itu papan harga dekat papan harga yang di belakang itu ada satu opening interest.
Opening interest ini lebih penting daripada volume. Volume tak penting langsung dalam futures. Untuk opening interest, kita tahu berapa orang masih hold position. Okay, berapa orang sudah tutup position. Okay, so yang sudah tutup ini kita tahu yang sebelum ini kalau kan dia uptrend, yang semakin ramai sudah tutup, kita tahu ramai yang sudah angkat profit atau ramai yang sudah cut loss. Okay, biasa kita kena ambil kesempatan masa orang cut loss, kita buat position yang dia cut loss itu. So kita senang untung. So kita mesti ada satu reverse psychology. Apa yang retail buat, kita try to bertentangan dengannya. Tapi kena pakai analisasi yang terperinci. Jangan suka-suka ingat, oh, Kaiser bagi tahu itu opening interest ada perubahan dan kita pergi buat bertentangan dengan retail player ini. Bukan. Mesti baca dari keseluruhan dan itu opening interest hanya satu bantuan untuk kita buat keputusan apabila harga itu sudah sampai tahap yang ekstrim. Okay. Okey, terbaik Tuan Kaiser. Dan saya juga Aha. nampak ada few question yang tanya tentang boleh tak maybe Tuan Kaiser ceritakan atau explain lagi sekali tentang nak entry dengan exit, especially yang tadi yang you ada share chat tadi. So mungkin saya Aha. pass you punya slide ni sekejap. So saya stop, saya share dan mungkin saya Aha. pass you untuk you present. So mungkin you boleh explain lah macam mana kan dia nak tu. Ya. Okay. Okey. So mungkin you boleh share semula you punya slide tadi. Ada dua orang nak tanya Aha. tentang soalan ni. Boleh. Macam mana you No decide yang problem. No entry problem. dengan that slope tu kan? Yang you Aha. kata apa candle dah nak mati. Dia punya last apa dying candle tu macam mana? You punya perumpamaan tu memang terbaik lah. So kita pun senang faham. Yes, yang ni. Aha. Betul. Dipersilakan. Okay. Okay. Sini ya. Okay. Yang you ikut cursor saya, yang tertinggi ini turun sampai sini, ini tak bermakna downtrend sudah bentuk, belum lagi. Itu turun yang kali pertama, dan dia naik semula, ini panggil rebound. So lepas rebound dia akan turun sikit kan. Masa dia turun sikit, sini tertinggi kita sudah form. Tertinggi ini sambung dengan tertinggi yang sebelum ini, kita sambung satu line. Okay? Lepas sambung satu line, kita lepaskan itu saja. Kita tunggu lagi, jangan masuk lagi. Dan dia turun. Dan sini, sebab sini terendah kan. Dia pecah yang terendah ini, masa sini, lepas itu candle sudah tutup, the next candle kita baru entry. Ini candle yang kita entry, kita masuk. Lepas itu kita immediately set cut loss point dekat sini. Katakan dia tak ikut yang apa yang kita fikir, dia naik semula sampai sini, kita cut loss terus saja. Ini ikut nasib kita. Ini kita terpulang kepada nasib saja. Kalau dia terus turun sebab kecerunannya menenggak. Dia bukan mendata. Katakan dia mendata, kita pakai exit ini. Sebab harga dia menurun dengan menegak. Dia punya cerun menegak. So menegak, kita buat satu trend line, sub trend line. Kata mendata, kita tak perlu buat satu sub trend line. Katakan dia menegak, kita perlu buat sub trend line. Ini secret recipe ya. Ini lain orang di atas tak bagi tahu ya. Sebab you ini tertinggi, you form satu trend line ke bawah. So masa sini ya pusing semula, ini candle sudah bentuk, kita close saja lah. So kita dapat profit yang banyak. Dan loss yang kita jangka, kita uruskan, kita punya risiko dengan yang kecil saja. Dia tak besar, kecil sangat. You tengok kita tanggung
itu kerugian yang kecil, tapi kita boleh menikmati keuntungan yang lumayan itu. Okay. Okay, thank you very much Tuan Kaiser. So ada kat soalan seterusnya, Ah, saya tengok ada few question tanya tentang open interest. Sebab tadi you ada mention tentang volume tak penting, ah, and you mention tentang ah, open ah. interest. Kat mana nak tengok open interest ni sebenarnya? Open interest, semua broker, mana broker di Malaysia, kalau you sudah ada account dekat broker, then dia mesti ada bagi you itu platform, itu terminal untuk masuk, itu platform untuk masuk. So untuk itu page yang papan harga itu yang ada open, high, low, last, open, high, low, last, yang belakang itu ada volume. Belakang volume itu dia ada open interest. Biasa interest dia tak tulis dalam perkataan yang penuh. Dia tulis int dot, itu bermakna opening interest. Okay? Ini bermakna opening interest. Okay? Sebab you orang minat, I sini cerita sikit macam mana tengok itu opening interest. Katakan, okay, kita opening interest ini banyak kegunaan. Katakan untuk biasa itu opening interest 30,000. Katakan 30,000. Dan tiba-tiba you nampak satu hari dia jadi double 70,000. Dari 30,000 dia jadi 70,000. Okey, apa info dia bagi ini? Ini bermakna market sudah jadi aktif dan banyak fund yang besar sudah masuk. Okey, kalau dia boleh maintain yang 70,000 ini dalam masa 2 minggu ke atas, bermakna fund ini dia tak senang pullback keluar. Bermakna uptrend ini dia akan kekal dalam satu jangka yang lebih panjang. Okay? So ramai yang tamak dengan keuntungan yang besar, you mesti belajar opening interest. Tanpa belajar opening interest, you tak akan memegang position dengan lama. Sebab you tengok sikit profit saja sudah angkat. Tengok yang itu duit kopi saja sudah ambil. Okay? Kita kena tengok duit kapal, duit helikopter, itu kita baru ambil. Okay? Okay, thank you very much Tuan Kaiser. Mungkin kita ke soalan Ah, terakhir yang kita nampak ni menarik juga sebab dia ada tanya tentang ah, Fibonacci. Biasalah kita dengar Fibonacci, ah, golden number apa semua ni kan. So mungkin Tuan Kaiser ada ah, boleh explain sikit bila dia buat retracement. So adakah ah. Fibonacci ni boleh predict atau boleh jadikan support atau resistance ke macam mana menggunakan Okay. Fibonacci ni? Atau tak perlu? Fibonacci ini Atau tak perlu macam mana? ah, Fibonacci ini okay, kita belajar apapun, kita kena faham asalannya. Katakan Eza, I nak tahu perangai Eza, I kena tahu yang dia asal daripada negeri apa. Dan negeri apa biasa dia budayanya. Okay? Macam saya berasal dari Penang. Penang biasa dia orang cakap sedikit dia cakap sedikit. Sikit-sikit. Kecil dia cakap kecil. Kecil-kecil. So, you tahu ini budak dari Penang. Okay? So, kita kena tahu dia asalannya. Okay, untuk Fibonacci, sebenarnya dia panggil natural science. Apa itu natural science? Katakan tangan kita, okay, boleh nampak kan? Dari sini hingga sini, dari sini hingga sini, dia punya kepanjangan sama dengan tapak kaki kita. You pergi ukur, mesti samanya. Kalau tak sama, itu orang kita panggil bukan calang-calang orang yang luar biasa. Betul tak? Okay? So ini panggil sudah fix. Dia Fibonacci ini dia fikir dari segi market ini ada satu struktur yang ada satu struktur hayalan yang kita tak boleh nampak, tapi dia akan form dekat situ. Dia sudah ada struktur yang sudah ditentukan sudah dalam market. Dia fikir macam ni. Tapi sebenarnya market ini dia terpulang kepada dia dynamic. Apa itu dynamic? Bermakna
dia bergantung kepada berapa ramai peserta yang terlibat. Katakan mungkin hari ini Langkawi akan mungkin itu MCO sudah buka dan Langkawi, orang yang pergi Langkawi, kita jangka 1,000 orang. Jangka 1,000 orang. Tapi hari ini sebab dia hujan lebat, dia hanya 100 orang pergi saja. So peniaga di situ, kalau dia sudah sediakan 1,000 naskah untuk makanan itu, sekarang dia sudah kurang jadi 10% saja. So itu tak sama. Sama dengan market juga. Market ini dia boleh naik sehingga tahap mana atau tak boleh naik sehingga tahap mana. Dia bergantung kepada berapa ramai peserta yang terlibat untuk hari itu atau untuk bulan itu atau untuk minggu itu. So dia dynamic. Yang Fibonacci ini dia sudah ada satu anggapan yang ini sudah fix. Tapi walau apapun dia kadang-kadang akan berlaku dengan poin yang dia garis itu kan. Tapi dia bagi kita sangat satu konsep yang paling silap bermana dia kalau dia biasa orang cakap itu. Lepas pecah resisten ini dia lepas pecah 0.5 dia akan sampai 0.618 dan lepas pecah 0.161.8 dia akan naik sehingga 1. So bermakna dia ada on the left hand dia ada satu alasan, on the right hand dia ada satu alasan lagi. So masa you trading, you banyak alasan untuk sendiri, you akan kelang kabut. Masa you kelang kabut, you tak boleh buat keputusan yang hebat. So untuk semua trader, 1 is 1, 2 is 2. Dia tumbuk kanan atau tumbuk kiri, kita mesti tahu dengan jelas. Tak boleh tahu, dia mungkin tumbuk kanan pun tumbuk kiri. Dan you macam mana defend? You defend macam ini. Betul tak? Ini tak betul. Kita mesti 1 is 1, 2 is 2. Okay? Mesti sangat jelasnya. Okay? Saya pun bukan komen itu Fibonacci tak baik. Kalau orang yang suka, dia pakai saja. Orang yang untuk saya, I mesti jujur. I jujur yang apa saya tahu, I mesti kongsi dengan dua orang. Okay? Tapi I tak condemn sesiapa yang pakai Fibonacci. You suka, you pakai saja. Tapi saya mesti terang dengan jelas. Dia natural science. Itu science yang semula jadi. Dia bukan dari segi psikologi. Untuk yang apa saya belajar, I belajar psikologi lebih daripada natural science. Okay? Sebab maka ini bukan fix satu suatu yang tetap. Dia dynamic, dia berubah terpulang kepada peserta yang terlibat. Okay? Kepada bilangan peserta yang terlibat. Okey, terima kasih banyak Tuan Kaiser dan kita pun dah sampai ke penghujung rancangan. So harapnya siapa yang dah tanya soalan tu dapat pencerahan. Kalau mungkin kita tak dapat pick up you punya question, so kita minta maaf banyak sebab masa memang apa kata memang mencemburui kita sampai pukul 10 saja dan sudi saya ingatkan lagi sekali kalau siapa yang belum isi borang maklum balas, tolong isi borang maklum balas ni, dia tak ambil masa lama, dalam 1 minit 2 minit macam tu je. Okey. Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada Tuan Kaiser yang memang banyak bagi explanation dan banyak bagi perumpamaan. Keluar berudu lah, keluar awet lah, keluar kungfu lah, keluar silat lah. Memang something yang kita boleh relate dengan daily life kita. Okey, dan terima kasih juga kepada semua yang sama-sama dengan kita daripada awal tadi. Kata memang sudi yang kata luangkan masa daripada pukul 8.30 sampai ke pukul 10 ni. Tapi sebelum tu saya ingatkan bahawa malam ni bukan malam terakhir ya tuan-tuan dan puan. Kita ada lagi kita punya next kata webinar. Dan semua ni percuma saja untuk you all. Kita punya next webinar kita ada dalam Mandarin, kita ada dalam English pun kita ada, dalam Malay pun kita ada. So sudi-sudilah daftar dan kita jumpa lagi pada sesi yang akan datang. Dan kalau nak tengok semua ni, kita boleh ke mana? Website excellent.com. Lepas tu kita ada /events. So kat situ kita akan tengok kata calendar view. So you boleh tengok lah kalender untuk bulan 10 boleh. You tengok kalender untuk bulan 11 November boleh dan seterusnya dan you lock the date siap-siap. Okay?
Dan sudi saya ingatkan lagi sekali, selain daripada webinar, kita panggil online workshop, tuan-tuan dan puan. So online workshop ni dia lebih intensif dan memang kata dia terhad kepada 50 peserta saja. So dia first come first serve. Tapi make sure bila you dah daftar tu, memang you kena lock the date siap-siap ya, sebab kita takut nanti kalau you dah register tapi you tak attend, takut nanti orang kata kesian kepada kawan-kawan kita yang lain nak attend dia punya workshop ni. So bila tarikh dia, kita ada Malay punya session pada 6 hari bulan November dan 7 November daripada pagi sampai tengah hari, dan kita ada English punya session the full day pada 27 November, iaitu daripada 9.30 pagi sampailah pukul 5 petang. So kalau boleh you attend dua-dua sekali. Boleh? Dan saya rasa kita pun ada lagi last ni. Ni untuk kita tengok yang tadi workshop tu, sama juga dekat www.excellent.com/events. So you boleh tengok dia punya kalender apa untuk for the month. Okay. Dan sebelum kita undur diri, sudi saya ingatkan kita ada website terbaru daripada Bursa Marketplace. Mesti you all pernah dengar Bursa Marketplace, tapi kita ada juga, kita panggil Bursa Academy, tuan-tuan dan puan-puan. So Bursa Academy ni apa? Dia ada macam-macam kat sini. Dia ada e-learning dia ada video dia ada artikel dia, macam-macam. Sebab orang kata memang kita kat Bursa Malaysia ni, dia memang nak bagi rakyat Malaysia ni celik tentang investment, celik tentang futures, celik tentang saham. So nak dapat dia punya information ni, pergi ke www.bursaacademy.bursamarketplace.com. Okay, so saya rasa cukup setakat ni saja kita punya sesi pada malam ni, daripada pukul 8.30 tadi sampailah ke pukul berapa ni, 10.04. Dan kata memang terima kasih banyak-banyak kepada Bursa Malaysia, terima kasih kepada Excellent, terima kasih kepada Kaiser, dan terima kasih kepada semua yang bersama-sama dengan kita daripada daripada pukul 8.30 tadi sampailah penghujung rancangan. Dan insyaAllah kita akan jumpa lagi di sesi akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Salam sejahtera semua. Stay safe.